Assalamualaikum. Hai semua. Kita menunggu penonton. Dengar tak? Saya kat sini. Dengar tak saya? Semua sihat hari ni? Dah hari ni puasa? Hai cikgu, hai Muiz. Oh, pakai mak. Pakai mak. Dengar eh. Kenapa tak ada akaun sendiri ke Muiz? Dengar, saya kat mana? Saya kat bilik saya. Tempat ni, ni whiteboard. Tempat saya ngajar, ni whiteboard saya. Puasa, okay. Okay, terima kasih kerana menonton. So, hari ni saya nak share more to sharing session. Kalau ada soalan, boleh tanya terus. More to sharing session macam mana? Sebab kita sekarang ni dekat, kita sekarang ni duduk kat rumah kan. Kelas pun buat online, online kelas kan. So korang pun buat online kelas. Setiap hari bangun tengah hari kot. Ke tak tahulah hari yang baru pagi kan. So macam mana kita nak make use of satu hari yang kita ada tu. Maksudnya kita ada sehari kan. Kita cuti. Contoh hari ni hari Wesak. Apa korang buat dengan hari ni? Korang buat apa hari ni? Terima kasih Zai. Malas nak download FB. So korang buat apa hari ni? Maksudnya hari ni cuti kan? So macam mana kita nak fill in hari ni dengan benda-benda yang bermanfaat? So kita tak rugi. Kan tiba-tiba je rasa bangun tengah hari, tiba-tiba rasa eh dah malam lah. Macam tu. Selalu macam tu lah. Bila kita rugikan satu hari. Okay, contoh semalam. Semalam kita dah plan hari ni kita nak buat apa. Tiba-tiba bangun lambat. Bangun lambat, malas lah nak buat. Malas buat, tiba-tiba eh dah malam. Rasa macam hari ni aku buat apa je eh. Haa macam tu. Kan rugi. Haa macam tu lah, tak sihat. Izzati tak sihat. Ada kelas pagi. Oh hari ni tak sihat. Alah kesian. Dah makan ubat belum? Ada kelas pagi. Haa bagus lah yang masuk kelas pagi tu bagus lah. Dia tidak merugikan. Haa benda tu awak dapat benefit. Daripada awak tidur. Tidur lama sangat. Mesti tidur dari semalam kan. Janganlah tidur pagi. Jadi kelawar namanya tu. Terbalik. Orang tidur malam, dia tidur pagi. Lepas sahur baru nak tidur. Tak hidup macam tu. Tak sihat. Okay. So saya nak cerita macam mana kita nak jadi produktif. Lagi-lagi bulan Ramadan ni. Kita kena lagi produktif. Kita kena manfaatkan bulan Ramadan. Mengajilah apalah kan. Tarawih lagi. Saya weekdays aku full lah, full. Memang full dengan kelas. Kan. Saya rasa sangat produktif untuk bulan Ramadan ni. Okay. So macam mana? First kali bangun pagi, gosok gigi. Tak adalah. Bangun pagi, waalaikumsalam. Bangun pagi, gosok gigi kan. Aku nak nyanyi. Okay. So kita bangun awal. So kita jangan, kita set time. Okay, maybe lah lepas sahur tu, lepas subuh rasa macam mengantuk sikit kan. Tidur kejap, boleh. Tapi tak elok sebenarnya tidur lepas subuh. Tapi kalau tidur, bangun awal lepas tu. Set lah time, paling-paling pun pukul 9 dah bangun. Kan, pukul 9 dah bangun. Okay, hai. Hai Sofia. Pukul 9 dah bangun. Kita bangun, lepas tu kita terus apa? Apa saya lupa cakap apa. Kemas katil. Bila kemas katil kita rasa lagi produktif. Okay, hai. Hai semua. So kalau kita nak jadi lebih produktif, kan kalau ada yang online class tu kan, sebelum masuk online class tu saya tahu. Macam saya sendiri ajar online class, korang tak tunjuk pun muka korang. Kan, awak tak tunjuk pun muka awak. Maksudnya saya tak tahu pun muka awak macam mana hari ni, bersih ke tak, mandi ke tak pun macam tak mandi kan. Mandi ke tak kita tak tahu. So tapi kita sendiri, macam awak-awak sendiri awak tahulah awak mandi ke tak.
bila bangun pagi, kita bangun awal, kita mandi, contohnya kita bangun pagi, kita mandi dan kita pakai baju macam cantik, tak sebenarnya cantik, maksudnya kemas, bersih, bukan baju tidur. Bukan baju tu, maksudnya lepas tu baru kita akan jadi lebih produktif. So, jangan belajar masuk online kelas tak pakai baju tidur. Jangan juga pantang-pantang, oh tengok online kelas kan. Kan sekarang kan guna gadget. So, tengok dekat phone. Bila tengok dekat phone, sambil baring. Kan? Waalaikumsalam, Sky. Sambil baring. So, bila sambil baring, dah fokus ke tak? Tak fokus kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum Akil. So tak fokus kan bila tengok phone, mengadap phone lama sangat kan? Apa benda saya cakap ni? Tengok online class, tengok masa sambil baring, sambil makan kan? Sambil makan tu dimaafkan sikit lagi lah. Tapi kalau sambil baring tu jangan, tolonglah jangan. So sebab apa? Sebab tak masuk pun. Macam memanglah kita tengok benda tu tapi kita tak dapat fully attention. Masa kita tak dapat fully fokus dekat apa yang kita belajar. Yang cikgu tu sampaikan pun kita tak fully fokus. Okay. So macam saya cakap tadi, bangun pagi, kemas katil, mandi, pakai baju cantik, make up, kalau nak make up lah. Bila lagi nak make up kan? Walaupun duduk kat rumah. So kita tahu. Macam saya lah. Saya setiap hari. Sebelum live jumpa korang kan, dengan student saya, hai Abdul Hakim, saya pun bersiap kan, cantik, nak bagi confident. Tu sebab hari tu last saya punya live, ada student tanya, cikgu macam mana nak jadi confident? Okay, so sebenarnya Dr. Erin mana ni? So sebenarnya nak jadi confident, sebenarnya kita menjaga penampilan kita. Macam tu, itu salah satu cara kita untuk menjadi lebih confident. Bila kita jaga penampilan, tak semestinya kena lawa. Maksudnya kita bersih, bersih, pakai cantik kan. So kita rasa lebih confident, okay? Okay, so lepas dah masuk kelas, apa lagi cara untuk kita jadi produktif? Cara yang lain, maksudnya tadi kita dah bangun pagi tu more to personal, diri sendiri, kita buat apa dekat kita punya badan, physical. Apa lagi kita boleh buat adalah kita buat list. Maksudnya kita buat to-do list. To-do list, tahu tak to-do list? List, kita list down apa yang kita list down apa yang kita nak buat hari ni. Waalaikumsalam Danish. Kita list down apa kita nak buat hari ni. Hari ni saya nak makan, tiba cakap masuk makan. Hari ni saya nak makan McD lah. Okay, tapi itu pukul 7:30 nanti kan. Hai Zuana. Hari ni saya rasa saya nak kemas bilik lah. So tulis je, tak apa nak tulis. Tak kisah, tak semestinya kena study. Produktif tak semestinya, produktif tu kena ngadap laptop, study bukan. Produktif tu maksudnya kita buat apa-apa yang bagus. Macam itulah. So kita tak waste time on doing tidur ke kan, lama sangat tengok movie, tak tahulah. Tapi boleh tengok movie, janganlah tengok movie berterusan. Lepas movie, itu tak elok, itu tak produktif. Okay, so apa lagi? Hai semua, okay. Selain itu, apa lagi? Okay, kalau contoh awak belajar online kan, awak belajar online, macam mana? Hai Aidil. Okay, kalau awak belajar online, macam mana cara dia untuk awak belajar online dengan lebih teratur ataupun lebih produktif lah kan? Lebih bagus lah sahaja kan? Lepas tu kita dapat apa yang kita belajar. So, cara dia adalah, okay, tadi kita dah buat list of tasks. Okay, contohnya salah satu tasknya adalah kita nak belajar online. Okay, kita nak masuk OTC PTTI. OTC PTTI, contoh yang paling senang, OTC PTTI dia ada cara nak patuhi jadual. Awak kena buat jadual lah. Kalau tak buat jadual, macam mana nak patuh dia? Macam mana nak patuhi? So, kalau contoh online class OTC, kita ada time-time dia. Which nanti contoh pukul 2, cikgu K masuk. Lepas tu cikgu pukul 5, cikgu Fana masuk, contoh. So, bila awak punya online class tu adalah live. Bila dia live, awak kena interact dengan orang yang tengah live tu.
So bila kita interact dengan orang tengah live tu, kita rasa real lah. Kita rasa yang sebenarnya kita ni memang tengah belajar. Kita tengah, macam saya, saya tengah bekerja, cerita dengan awak, sorry. So kita tengah buat something yang real. Walaupun benda ni macam maya je, macam saya cakap seorang je kat sini, kan? Mana ada orang sebelah saya? Tak ada. So macam cakap seorang, tapi bila kita tengok dekat screen, oh ada orang yang reply. So bila ni dia ada two way communication. Bila ada two way communication, kita akan dapat apa yang kita nak belajar tu. So macam contoh, cikgu awak duk mengajar kat depan, lepas tu dia tanya, awak dapat ke tak, faham tak? Okay, cuba macam contoh saya ajar maths, saya ajar maths. So saya tanya, apa jawapan dia? So awak reply cepat-cepat, oh jawapan dia dalam 4. So bila awak jawab 4, so cikgu tu tahu yang awak dapat apa yang dia ajar. Dan kita pun boleh move on lah. Maksudnya kita pun boleh ajar dengan lagi seronok. Cikgu tu pun lagi seronok, awak pun lagi seronok belajar. Sebab awak macam, oh cikgu cakap, ya yeah, betul, lempat, pandai awak. Cakap macam tu. So dia lagi seronok. Okay, lagi bila buat online class tu, bukan online class lah, maksud contoh kalau nak study, kita kena buat satu space yang memang untuk kita study je. So kita dalam contoh kan, saya buat kerja kat bilik, tapi kita ada satu meja untuk study. Okay, jangan belajar dekat katil. Bila belajar dekat katil, kita jadi lagi malas, kita jadi macam nak tidur. Lagi-lagi kalau pakai baju tidur, tadi saya cakap tak mandi, dengan tak mandinya pakai baju tidur, nak study kononnya. Okay, nak study tapi study online, tengok gadget, baik sampai baring. So last-last dia bukannya tengok awak tengok online class kan, bukan awak tengok gadget, gadget tengok awak tidur kan. So dia jadi tak tidur. Okay, so tak bagus lah macam tu. Okay, cikgu macam mana nak senang faham in class? Okay, dia sini je. Nak senang faham dalam kelas, awak kena fokus je. Maksudnya, bila dalam kelas tu, walaupun online kelas, bila cikgu tu terangkan, jangan tulis. Jangan sambil cikgu terang, awak tulis. Sebab bila awak sambil cikgu, alhamdulillah saya tekan, boleh dah. Bila cikgu terang, awak tulis, so awak punya fokus tu, awak nak kena multitask. Kadang cikgu sampaikan biasa, saya kurang. Awak kena multitask, kan? Bila awak kena tengok cikgu, lepas tu awak kena tengok kertas, awak nak tulis, kan? So make sure kalau nak belajar tu, awak fokus, awak tengok dulu cikgu tak explain. Bila cikgu cakap, okay dah, nak salin ke? Nak salin? Salin. Okay, salin. Baru awak salin. Kalau awak sambil cikgu explain, awak salin, biasanya awak ketinggalan benda-benda. Dan boleh jadi awak ketinggalan poin yang penting. So bila ketinggalan poin yang penting, lepas tu mulalah saya tak boleh connect, saya tak faham apa cikgu cakap. Sebab tertinggal satu benda kecil. So macam tu lah cara dia. So awak kena fokus. Bila cikgu tu cakap, fokus. Dan okay, kalau contoh awak dah fokus ni, awak tengok cikgu tenung dah, cikgu tenung, tapi cikgu tak faham juga, cikgu macam mana ni. So kalau tak faham, tanya je. Itu je key dia. Kalau awak tak tanya, cikgu tu tak tahu awak tak faham, dan cikgu tu pun dia tak explain dengan lebih detail. Janganlah malu tanya. Kalau rasa tak faham, cakap. Bila walaupun online class, tak faham, type, cikgu tak faham, kejap, cikgu jangan laju sangat, kejap. Cakap macam tu. Okay, boleh? Danish. Apa lagi? Ada soalan lagi? Okay, so tadi saya cakap kalau nak belajar, kita kena ada workspace kita sendiri. Asingkan katil dan tempat kerja. Of course lah, memanglah ada meja. Maksudnya, kita buat betul-betul proper punya tempat, tempat untuk study. Letak pen cantik, color-color, susun, kan? Susun pen color-color tepi-tepi tu. Nak buat nota ni. Okay, lepas tu laptop. Laptop untuk online class. Lepas tu buku semua siap dekat situ. Handphone? Handphone letak tepi. Handphone letak tepi. Tapi sekarang-sekarang ni perlulah juga handphone tu kan, untuk awak punya information. Apa yang live lepas ni, seterusnya. Tapi sebenarnya, benda tu awak boleh check je dekat Facebook ke, check dekat
apa Instagram dekat ni, dekat apa ni saya cakap. Dekat laptop. Awak boleh je check dekat laptop. Okay, welcome. Ah, so awak boleh je check dekat laptop. Bukalah Instagram kat laptop. Bukalah Instagram, Facebook kat laptop. Tapi benda yang sama juga kan. Cuma bila dia phone, dia macam lagi rasa personal tau. Dia lagi rasa macam aku tak nak lepaskan phone ini. Macam tu. Aku tak nak lepaskan phone ini kan. Tiba-tiba dah buka YouTube yang benda lain kan. Ha. Okay, tapi phone letak tepi lah macam tu. Kalau nak study, phone letak tepi. Laptop guna untuk apa ni, untuk kelas je, online kelas. Ha, kan. Itu je. So itu awak separatekan apa yang nak main, apa yang nak belajar. Okay. Tapi tak semestinya bila kita belajar kan, kita belajar je terus kan. Ha, dia ada juga time yang kita kena break. Ha. So kita kena break. So kalau tak break, kita akan mental jadi block kan. Otak jadi macam tak boleh brain cikgu, cannot brain. Ha. So kalau tak cannot brain, kita macam mana kan, tak dapat lah boleh belajar. So kalau contoh kita nak belajar, contoh hari ni nak belajar maths, dan sehari ni awak nak belajar contoh, janganlah belajar maths je kan. 7 jam nak belajar, 7 jam belajar maths je, janganlah belajar macam tu. So ambil lah okay, mungkin lah sejam, 2 jam lah kot maths, 2 jam maths, 1 jam chemistry, 1 jam fizik. Buat macam tu. So otak kita macam tak adalah stick dekat satu subjek je. Kalau awak buat maths daripada pagi sampai ke malam, contohnya nak buat latihan sendiri pun. Okay, awak masuk kelas MS, kelas pagi tadi. Okay, lepas kelas MS tu awak nak try buat latihan MS. So, awak buat latihan tu sampailah ke petang, sampai ke berbuka. Ha, tak ke otak jadi, kepala jadi macam bingung lah gitu kan. Ha. Lepas tu nak berbuka lagi, okay. So, jangan stick tu satu subjek je. Dalam tu biarlah kita macam otak kita berkembang sikit. Kita tengok subjek lain juga. Kalau tak kita pening macam tu. Tengok satu je kita tak, kita rasa macam kita dapat apa yang kita belajar, rupanya tak dapat. Macam tak dapat fully pun. Kita banyak buang masa untuk macam mana cakap, fikir lah macam tu lah kan. Fikir satu subjek tu je, tapi kita tak dapat. Macam tu lah, tak dapat full sebab kita dah otak kita dah pening. Okay. So selain itu, macam mana nak cari produktif, selain belajar lah, saya tahu lah, asyik belajar je cikgu, kan? Saya tahu lah, okay. Korang mesti macam belajar, lepas belajar, belajar, lepas belajar, belajar. Rasa nak muntah dah, asyik belajar je kan. Ada time dia, boleh awak ambil break. Take a break. So, take break tu buatlah something. Maksudnya, cari hobi baru. Contohnya, macam buat calligraphy yang ni. Buat calligraphy ke, ataupun buat apa lagi? Menjahit. Macam nak buat nota cantik. Menjahit. Macam nak buat nota cantik? Macam mana saya nak cakap? Dia macam, saya tak adalah buat buku saya. Nak buat nota cantik, kita kena buat satu header yang macam contoh tajuk. Tajuk, saya buat ni lah. Saya ni nak, ni ha, okay. So, ni nota cantik. Kita tulis tajuk dia proper besar. Okay, lepas tu saya suka guna satu tone color pen. Ha. So kita kena ada highlighter banyak. Tiba-tiba tukar topik sikit. Okay. Ha. So saya akan stick to one color. Bukan one color lah. Kalau kita tak suka one color, bosan lah macam dia macam satu color je kan. Ada orang dia suka banyak color. Macam saya suka tona color tu at least sama. Hijau dengan hijau. Ha, tak kisahlah hijau pekat ke, hijau biru ke, hijau pekat ke, hijau cair ke, hijau turquoise, apa yang adik-beradik hijau, kita letak dekat nota tu. Ha, so cantik sikit. Ha. So kita punya mata macam clear. Ha, jangan, okay, saya tahu awak ni macam ambitious, suka tulis nota banyak colour kan. Ha, suka nota banyak colour, tapi kadang-kadang tu bila kita ambitious sangat, kita buat banyak colour jadi pening pula, banyak colour yang jadi macam clown eh. Penuh. Ha, satu page. Bila buat nota, satu page, jangan awak nak penuh kan. Biarlah ada ruang-ruang kosong. Biar ada ruang-ruang kosong. Aduh, ni produk. Saya nak cerita kat awak ni. Ha, biarkan ada ruang-ruang kosong ni, biar. Janganlah macam
ish tak penuh lah nak kena penuhkan. Tak, tak semestinya nota, tak semestinya tu. And sebenarnya lagi bagus kalau nota awak tu, awak tulis besar-besar. Saya ada student saya, saya suka tengok nota dia. Bukan, dia bukan nak kata cantik. Nota dia bukan cantik, dia tak cantik. Tapi nota dia macam satu soalan, satu A4. Ambil kau. Satu soalan, satu A4. So bila dia nak rujuk balik, ha, ambil satu soalan ni, ha, ambil satu A4, kita terus tahu, okay, ni untuk satu muka surat ni untuk soalan ni je. Ha, so senang dia nak rujuk. Ha, macam contoh MX lah, senang, paling senang contoh terdekat adalah MX. Saya, saya buat MX, saya selalu buat, okay, contoh satu, contoh dua, contoh tiga. So contoh satu, buat satu muka surat. Contoh dua, buat satu muka surat. Okay, mungkinlah satu muka surat tu terlalu macam membazir bagi awak kan. Membazir kertas cikgu. Ya, yeah, betul. Ha, gunalah kertas kecil. Ha, contoh satu. Okay, kertas kecil. Ataupun bahagi dua. Bahagi dua pun okey lah. Bahagi dua. Janganlah macam ada empat contoh. Empat-empat tu, oh, tulis kecil. Ada orang tulisan kecil. Tulis kecil je tulisan dia. Ha, dekat empat-empat tu semua. Lima, lapan semua contoh tu termasuk dalam satu muka surat. Tak ke? Tak ke serabut dekat situ? Ha, so, dia macam tu lah nak, nak kemaskan nota awak. Lagi satu macam saya, kita tengok nota saya. Macam saya macam ni lah, ni lah, ni nota saya. Sekejap. Hai lagi ya. Tiba-tiba cakap pasal nota eh. Ha. Okay, ha, macam ni kan. Ha, so buat kotak-kotak. Highlight dulu, lepas tu baru tulis atas dia. Contohnya tajuk kecil kan. Buat underline, lepas tu macam nak buat apa, dia punya ni buatlah bentuk segitiga, bentuk bulat boleh, bentuk bentuk star boleh, tak kira bulan ke apa, tak kisahlah, dia punya tepi-tepi ni tengok. Ha, dia macam point point point, ha, macam tu kan. Point point dia buat macam ni. Macam tu saya. Latihan tak ada apa lah, latihan memang latihan memang jalan kerja lah, so MX kan. Cuma nota yang macam contoh dia punya teori-teori tu buat macam tu lah. Okay, so lagi apa lagi? Oh, macam contoh saya punya nota lagi. Nampak tak ni? Ni adalah cik, cuba remote. Remote ni kan. Ini adalah loose, maksudnya dia punya kertas ni boleh loose, boleh buka. Saya boleh buka dia punya ni. So bila buka, saya boleh masukkan kertas baru. So masa contoh, kalau awak benda ni, kalau mahal kan, tak payahlah. Beli, beli file tu pun dah cukup. Okay, awak tulis nota awak dekat kertas A4 dan masukkan dalam satu file. Ha, sortkan dia dalam satu file. Ha, bila buat macam tu, dia ni lah, kemas lah. So, math satu file, kimia satu file, apa lagi? Fizik satu file. Ha, so, buat satu file, bila buat satu file, ha, nanti lagi kemas dan senang kita nak rujuk balik. Hmm. Saya tengok ramai student OTC PTTI yang buat file, diorang post kat Insta story. Ha, saya seronok tengok. Bagus. Sebab memang kita nak refresh balik senang. Kita tengok balik senang bila dia dah dalam satu folder. Ha, macam tu. Okay, tiba-tiba cakap senot saya kan. apa lagi? Gunalah ni sticky notes. Pun best juga macam saya. Saya memang suka sticky notes. Okay, saya tengah cakap pasal productivity tadi. Saya ulang balik. So, productivity, kita buat list apa yang kita nak. Okay, guna planner. Lagi satu cara adalah guna planner. So, guna planner dan tulis hari ni awak nak belajar apa, kelas apa. Yang ni tak semestinya awak kena beli planner. Tak semestinya. Awak tak mampu nak beli planner. Tak payah. Kalau tak mampu, kalau mampu belilah. Nak cantik, beli. Okay, ataupun nak cantik buat sendiri, boleh. Buatlah kotak sendiri. Buat je kotak kan, guna membaris kotak. Okay, satu hari bulan, dua hari bulan, tiga hari bulan, bla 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 bla. Okay, setiap kotak ni tulis. Okay, ada online class, OTC class, tulis OTC class at maths, pukul berapa. Ha, macam tu. So, kena ada planner. Kena ada planner, serius. Sangat membantu. Even kalau contoh hari boleh kita tulis dalam planner, kita boleh check balik. Oh, hari hari tu masuk OTC class hari apa eh. Contoh, kalau lagi-lagi student OTC, korang nak masuk teachable, nak belajar apa benda yang dah lepas kan, tak ingat berapa hari bulan, tapi awak tulis. Awak tulis dekat dalam planner. So bila awak tulis, awak tengok, awak boleh tengok balik. Oh, hari tu kelas chemistry hari Ahad, berapa hari bulan.
Hari bulan sekian-sekian. Oh, okeylah, jom tengok kat teachable. Boleh tengok kat teachable. Okey, berapa hari bulan hari tu? Ni lah kelas hari tu. Kita boleh check balik. Tak semestinya kelas lah. Maksudnya apa-apa kita buat, kita keep track. And lagi best bila ada planner adalah, okey, saya ni saya masa kecil, saya tak ingat saya masa kecil saya pernah tulis journal. Maksudnya ni planner kan? Saya tulis malam-malam, saya cerita pasal setelah kan. Pasal si Polan, si Polan. Hari ni saya marah si Polan. Hari ni saya suka si Polan. Si Polan buat apa, bla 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 bla. Okay, so benda tu saya tahu dia adalah benda yang memang teenagers buat. Tapi saya tak ingat saya buat benda tu. Dan saya terjumpa je, memang macam kena struggle balik. Yes, oh faham budak Tafiz. Macam mana? Okay, saya memang ada, honestly, oh, minta maaf tadi line tiba-tiba. Okay, so okay, saya memang ada experience mengajar student Tafiz yang sebab diorang belajar form 5 kan? Form 5 baru nak belajar, form 5 ke form 4? Macam lambat belajar maths. Maths sangat susah untuk diorang, especially. Memang sangat susah. Saya sendiri, saya sendiri ajar, saya tengok macam macam mana aku nak tolong dia ni? Susah. Memang serius. Susah. So, macam PTTI, ada tak cikgu, cikgu mengajar tak? Dia, kalau nak private, boleh. Boleh cari cik, boleh tanya PTTI punya cikgu. Boleh tak bagi kelas private? Boleh. Tapi, PTTI saja, maksudnya, kalau nak masuk PTTI yang kelas yang banyak, boleh masuk kelas OTC contohnya. Kalau awak ambil chemistry dengan, awak ambil ke chemistry? Ambil saya student tak? Kalau ambil chemistry benda semua OTC, kalau masuk kelas OTC boleh review balik apa yang dah belajar. So, and cikgu pun akan ulang balik apa yang korang belajar. Macam itulah. Apa yang dah diajar kan, akan revise. Macam saya sekarang pun buat live, boleh revise balik, tengok balik live-live yang saya buat. Saya akan buat biasanya topik-topik yang saya ajar random, kalau MMATS lah. Tapi more to untuk revision. So kita boleh revise-revise. Tapi kalau macam Tafiz ni memang susah. Diorang kena belajar basic betul, memang basic betul kena belajar. And mostly sampai even buat form apa, topik form 3 pun agak struggle kan untuk korang kan. So yang Tafiz ni maybe kena buat ni kot, kena cari, kena boleh tanya PTTI macam mana dia punya private ke macam mana kan. Macam itulah. Sebab memang sangat agak susah lah. Dia kalau masuk kelas pun dia macam susah nak catch up. Saya bukan nak merendahkan, bukan korang berpower tak dia, tapi kita nak bantu. So kita nak bantu, korang boleh try, cuba tanya dekat awak boleh DM dekat PTTI punya admin. Nanti tanya diorang, diorang akan reply boleh tak diorang tolong. Diorang akan tolong. So ya, boleh tak macam mana diorang punya. Hai cikgu, cikgu terima kasih. Hai Sadiq, hai Sidik, sorry. Korang buat, mungkin diorang akan pass kepada cikgu-cikgu berkenaan lah. Macam tu. So diorang akan bagi nasihat, tengok mana-mana tu okey. Awak akan buatlah kelas dengan cikgu tu ke. Okay. So next, saya lupa lah. Kita dah tengah cakap pasal produktif, nak jadi produktif hari ni. Okay. Lagi, oh, kalau boleh jangan duduk. Okay, memang kita ada workspace, tapi jangan kita duduk setempat sahaja. Maksudnya kalau awak duduk 8 jam dekat kerusi, contoh saya sekarang ni, saya duduk je kat kerusi ni 8 jam. Tak kematu kat situ macam duduk kat sini kan. Sakit, sakit punggung kan. Kalau duduk 8 jam kat situ tadi, ambil break, take a break. Lepas sejam break kejap. Okay, lepas tu baru sambung balik. And break tu kenalah, apa kata, awak kenalah break tu, macam nak cakap, kena strict. Kena strict. Okay, break berapa minit? Setengah jam je break. So kena strict lah dengan break awak tu. Janganlah, okay, saya nak break 30 minit, break sampai ke malam. Tak, awak sendiri kena disiplin. Perkataan tu yang saya cari, disiplin. Kena disiplin.
Okay. So kena disiplin macam mana awak punya ni. Rutin ah. Itulah masalah dia. Cikgu macam mana nak disiplin? Itulah masalah dia cikgu. Paling masalah sekali adalah disiplin. Ah, macam tu lah. So salah satu caranya bila kita buat list tu kan. Okay, contoh hari ni nak bangun pukul 9. Hari ni nak masuk online class. Hari ni nak buat notes. Hari ni nak study chemistry. Hari ni nak baca Al-Quran contoh. So bila kita buat list, kita tahu apa kita nak buat hari ni dan kita try our best untuk settlekan list tu. Okay, bila dah settle, kita tick satu daripada list tu, kita akan rasa puas hati. Macam, oh, alah hari ni dah siap satu. Oh, ada lagi 4 je lagi saya tak buat hari ni. Dan list tu janganlah panjang-panjang. Tak perlu panjang-panjang pun. Buatlah dalam 3 hingga 5 contoh. 3 hingga 5 benda je hari ni. Hari ni saya nak buat 3. Okay, 3 lah 3. Rasa 5 tu banyak sangat. 3 je. Kalau dah siap 3 dalam sehari tu, awak akan rasa puas hati bila kita dah tick. Oh, saya dah dah settle lah hari ni. Dah settle. Basuh baju tu pun produktif. Basuh baju, lipat kain, kemas bilik. Itu adalah benda-benda yang produktif yang awak boleh buat. Tak semestinya, saya cakap semula, tak semestinya study. Sebab awak student, study lah kan. Selain study, tolonglah mak bapak kat rumah kan. Mak ayah awak kat rumah kan. Mengemas lah apa benda semua tu. Tolonglah diorang. Okay, ada soalan lain lagi tak? Apa lagi saya nak cerita? Tu je lah. Okay, then awak kena tahu sebab PKP ni awak belajar kat rumah kan, online. Awak sebenarnya dapat save banyak time dekat kenderaan. Maksudnya kenderaan. Banyak save time dekat kenderaan. Save awak punya perjalanan. Maksudnya masa perjalanan awak nak pergi. Contohnya, contohnya sepatutnya dalam 30 minit nak pergi sekolah. Lama tu. 20 minit nak pergi sekolah. Pergi balik dah 40 minit kan. So 40 minit tu kita ada masa 40 minit tu kita nak guna sebaik. Nak guna sebaik 40 minit tu. So kita kena mengaji 40 minit pun boleh. Mengaji 40 minit. Tak mungkinlah mengaji 20 minit je kan. Baca buku. So kita kena buat list. Bila pasang music slow tu, dia punya, kita rasa macam kita berada di, ada orang, ada realiti, ada dunia dekat situ. Awak tidaklah macam nak cakap lah, bersorangan lah, macam tu lah. Tidak rasa bersorangan. Okay, sorry, saya punya ni dah, internet tak apa-apa, nak okay lah. Hari ni hari besok kan. Okay, jadi kalau ada masalah, contohnya awak ada masalah untuk belajar, awak tak tahu macam nak jawab, awak try buat latihan, ada masalah untuk belajar, awak boleh tanya. Tanya saya pun boleh, tanya Cikgu Fahmi, siapa yang daripada page Cikgu Fahmi tadi, daripada TTTI online, dah tengok Cikgu Fahmi tadi. Okay, so boleh tanya cikgu-cikgu TTTI. Tak semestinya pasal belajar, boleh juga tanya pasal, contoh awak ada masalah dengan kawan awak, cikgu macam mana ni saya. Mungkinlah masalah study lah dengan kawan awak kan. Bukan masalah cinta. Maksudnya kawan saya tak nak study dengan saya kan. Contoh. So boleh cerita kenapa kan. So kalau ada masalah selain-lain tu pun, macam awak perlukan seorang support. So boleh boleh tanya cikgu-cikgu PTTI ni. Boleh tanya saya. Ada cikgu Izzati kan. Awak dah jumpa cikgu Izzati. Siapa yang pernah jumpa boleh tanya cikgu Hanani, cikgu Bert, cikgu Nadira, cikgu Bushra kan. Dan cikgu-cikgu, cikgu Atia kan, siapa yang belajar biology dengan cikgu Atia, cikgu Fana, cikgu K. So boleh just tanya. Okay, and boleh cari diorang punya IG somewhere dekat PTTI page, dekat Instagram PTTI of course mesti ada punya. So nak tanya apa-apa boleh tanya cikgu-cikgu. Lagi-lagi bias soalan lah kan, soalan pasal apa nama dia, pasal awak punya mata pelajaran, subjek awak lah. Pasal MS nak tanya saya soalan MS, tak tahu macam nak buat, boleh tanya. Saya insyaAllah saya akan cuba sedaya upaya untuk membantu awak. Okay, so yang ni saya suka sebenarnya session macam ni.
Dan lagi lebih baik yang orang-orang yang tanya dekat situ, so saya senang, saya nak jawab. Ha. So kalau ada masalah yang saya boleh tolong dekat sini, ha, saya tolong. Ha. Pasal notes tadi ada tanya kan, macam nak tulis notes kan. Saya minta maaf, saya tak sempat nak. Ada yang tanya, cikgu bila nak, cikgu boleh tak upload saya notes cikgu kan. Saya tak sempat lagi nak upload notes. Yelah, produktif sangat kan. Cik, tak adalah. So saya busy, so tak sempat lagi nak upload notes. InsyaAllah saya akan upload dekat Instagram saya kot. Mungkin dekat Instagram saya, dan saya akan tag PTTI ke macam mana. So nanti boleh tengok dekat Instagram saya lah. Okay, so Instagram saya apa? Instagram saya nanti saya bagi komen. Okay, so saya rasa itu saja saya membebel hari ni. Saya sharing. Kalau ada masalah, boleh consult cikgu-cikgu PTTI macam saya cakap tadi. Cikgu Fahmi ke, cikgu Fahmi, cikgu Izzati macam saya cakap tadi lah. Boleh gosak kita orang dan boleh tanya. Lagi-lagi dekat session yang macam ni. Okay, just nak announce esok, hari esok, hari Jumaat, dalam pukul berapa ya kelas saya? Saya akan buat FB live at Mat. Saya memang akan mengajar esok. Saya akan mengajar esok pukul 5 ke? 5 ke? Alamak, macam mana saya nak check kejap eh. So, saya rasa... minta maaf sekejap, sorry. internet saya tak okey. Okey. Saya rasa pukul 5 nanti akan keluar poster. Esok saya akan ajar vektor. So siapa yang nak belajar vektor esok boleh tengok pukul 5 saya ajar dekat sini. FB live. Ke ataupun sama ada dekat nak score SPM ataupun dekat sini. Jaya saya dah check ada dekat sini. Saya jumpa dah jadual saya. Saya pun ada jadual. Buat dah jadual harian kan. Kita tahu hari ni pukul berapa, siapa pukul berapa, nak apa. Nak buat apa kan. Sampai berapa, sampai pukul berapa, buat apa. Okay, so hari esok, yes, FB live saya at Mat, saya akan ajar vector. Vector untuk KSSM dengan KBSM. Form 4 dan form 5, dua-dua akan belajar. Dua-dua belajar pukul 5 petang, insyaAllah. Okay? Jadi itu sahaja hari ni. Terima kasih kerana menonton dan dan mendengar saya hari ni dan share. Siapa ada masalah boleh share. Okay. So kita jumpa lagi next hari esok lah kot. Dekat FB live. Kita belajar MX. Okay, bye. Assalamualaikum.